Okay guys, dah tunjuk ni apa semua. Jom aku nak pergi tengok Taman Burung. Sebab sepanjang aku main Langkawi, aku tak pernah pergi lagi Taman Burung. Jom kita tengok. Guys, sampai dekat Wildlife Park. Okay, tengok burung, tak pernah sampai lagi. So sajalah mai. Then tak usah pun nak cari. Dia pergi jalan je. Okay, jom. This Wildlife Park. Nice. The flamingo. Okay, yang mana tengok jangan lupa tekan dulu butang subscribe, like. Okay. Ni flamingo. Then we have what? Carolina duck, Mandarin duck. Tu lah. Cantik bai. Yeah, fish pond. Wow. Nice. Okay guys, kalau mai bawa anak, family boleh lah nak mai tengok sini kan. Cantik. Lesser moss deer, pelanduk. Mana? Oh tu, cantik baik. Oh nice. Hello. Mana pelanduk lah. Cantik lah. Cik. Ha, nak itik. Nanti. Yang tadi, sangkap tadi. Mana pelanduk? Oh ni. Here we have pelanduk. Oh ni ada fakta-fakta dia. Eh, boleh tengok. Ini flamingo ni. Wah. What's this? African grey parrot. Cantik. Hi. White raccoon. Yeah.
Wah. Tidak. Buat. Musang. Oh, musang pandan. Betah dah. Gurun. So Nanti oh, rakun. Hai. Das raccoon. Lagi raccoon. Sambung. Mereka guna mata tahu. Blue and gold Macau. Okay. Oh, ada turtle. Mulai yang box turtle. Alligator snapping turtle. Mana dia? Oh, tu. Galau. Wow. Oh. Okay. Oh, ada buaya kat sini. Bro, okay man. Tu ada satu lagi kat belakang tu. Okay. Dia awak. Belakang. Green iguana. Python. Tak apa. Letak ke luar. Ini memang boleh pegang lah. Okay, okay. Masih ya.
Us too. Kalau sekali buat tak, apa-apa ni? Oh, apa boleh banyak pun? Oh, ini. Oh. Masih. Ini makanan burung kami bagi. Aha. Uh-huh. Kita cuba berduduk je, tak dia akan mai tak tanya. Oh. Nah, berduduk lagi. Guys, memang okey lah main sini kan. Tengok buah yang cantik. Ada lekat makanan. Aduh. Wow.
Okay guys, muka. Gandu ini ayam ada habis dah. Marmoset. Mana tu? Mana? Aduh. Hello, comel. Pistol. Oh, fine. Ganda. Mana dah? Hati-hati ya, lincing sikit. Okay guys, section C last kot. Nak habiskan, section D pun ada lagi. Dia feeding. Ganda. Ganda raya. Oh,
Ostrich. Yes, there's the fish pond. Can koi. Koi fish. Masih lagi ada lagi yang baru buat yuk nak tambah. Yes, kalau nak main bawa family, okey lah. Suka tengok landak.
Okay, pergi ke section D, tengok apa yang ada. Mahal. Habis. Tidak mungkin ada kafe dia ni. Kelang merah. Mana? Oh tu. Kelang siput. Kelang merah. Hotel. Ada paimau. Okay guys, wildlife park Labang Buruh ni okey lah. Kalau main dengan anak-anak kecil pun seronok lah. Main seorang-seorang ni dia pelik sikit. Okay, and then aku beli ada gambar, apa benda kita ni semua. Ada 4 benda lah. So RM95. I think okey lah. Kita pun nak membantu sektor ekonomi kan, bahagian pelancongan. So guys, aku tak tahu pula nak pergi mana. Kita tengok nanti.